Hai, jumpa lagi di Kak Ayah Channel. Menu sarapan kita hari ini ialah nasi goreng seafood. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah sangat mudah dan selalu je ada di dapur kita. Bahan-bahannya pun tak perlulah sukatan yang terlalu spesifik. Kita just agak-agak je dengan amount nasi yang kita nak goreng. Kak Ayah gunakan sotong dan udang, dan kalau nak tambah lala atau kepah pun boleh. Apa yang ada je lah. Okay. Kat sini Kak Ayah gunakan sayur kobis. Kalau kita nak gantikan dengan kailan atau carrot pun boleh. Sekarang kita masukkan sos tiram. Sos tiram ni agak lebih kurang dalam 2 atau 3 sudu. Kak Ayah masukkan serbuk perasa dan garam. Dan masukkan serbuk lada hitam. Okey, sekarang kita kacau supaya semuanya sebati dan mesra. Okey, terima kasih kepada yang telah sudi menonton, yang like, komen dan subscribe. Sampai jumpa lagi di next video.